Betul. Peraturan, saya ada mengukakan kepada Tan Sri yang dipertua di bawah perkara 18.1 dan 2 satu usul yang berkaitan dengan perkembangan terbaru daripada kertas putih peristiwa Mamali yang dibentangkan pada tahun 1986, iaitu perkembangan apabila kenyataan yang dah buat oleh bekas Menteri Dalam Negeri pada waktu itu dan juga bekas Timbalan Perdana Menteri Tun Musa Hitam telah membuat satu kenyataan terbaru beliau yang mengaku bahawa mengatakan bahawa pada waktu kejadian 19 November itu Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir pada waktu itu masih berada dalam negeri, bukan berada di China sebagaimana yang dihebahkan kepada umum. Yang kedua, kata Tun Musa Hitam, beliau bukanlah bukanlah pemangku Perdana Menteri pada waktu dan hari berlaku peristiwa Mamali seperti mana dilaporkan. Dan beliau, Tun Musa Hitam, mengatakan bahawa selaku bekas Menteri Dalam Negeri pada ketika itu mengambil tanggungjawab sepenuhnya dan bersedia untuk mendedahkan fakta sebenar peristiwa Mamali. Bermakna, terima kasih, bermakna Datuk Seri bahawa kenyataan yang dibuat oleh Tun Musa Hitam itu sebenarnya telah membatalkan. Maknanya kertas putih Mamali yang dibentangkan pada tahun 1986. Cukuplah, sepatutnya bahawa kerajaan membawa satu usul untuk menarik balik kertas putih ini dan memulakan satu penyiasatan baru di bawah RCI. Dan beliau bersedia untuk memberikan keterangan sebenarnya apa berkaitan dengan fakta yang berkaitan dengan peristiwa Mamali. Jadi saya agak heran apabila Tan Sri Speaker menjawab bahawa dia telah meneliti usul. Saya berpendapat perkara itu dinyatakan tersebut hanyalah berdasar pada kenyataan dan forum, sedangkan kenyataan beliau itu konsisten dalam forum, kemudian dibuat lagi penegasan beberapa hari selepas itu dalam sidang media yang bertulis. Jadi bagi saya bahawa adalah wajar untuk parlimen ini membincang, malah perlu menarik balik kertas putih Mamali ini yang menunjukkan bahawa pada waktu itu berlaku pembohongan. Dewan ini telah dibohongi oleh kertas putih Mamali. Kira Yang Mohamad, Yang Mohamad Perkasa pun tahu bahawa peraturan 18.1 ini telah ditolak oleh Tan Sri Speaker, dan saya terikat dengan peraturan 18.8 di mana usul yang ditolak tidak boleh dikemukakan dan tidak boleh lagi dibaca dalam majlis mesyuarat. Sila, seterusnya.